Okay, Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan izin limpah serta rahmat dan kasih sayangnya, dapat kita meneruskan pengajian selasa Isnin pada hari ini, 24 November 2020 bersamaan dengan 8 Rabiul Akhir 1442 Hijrah. InsyaAllah untuk pengajian selasa pada petang ini, kita sangat beruntung kerana insyaAllah akan disajikan ataupun diberi pengisian oleh yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Syukri Saleh selaku pengasas ISTEF. InsyaAllah pada hari ini Prof akan memberikan perkongsian dan tarbiyah yang bertajuk mati. Ya benar ya Prof. InsyaAllah satu tajuk yang sangat memberi impak. Saya baca tajuk pun dah memberi satu sentuhan hati pada saya. Apatah lagi insyaAllah nanti kita akan mendengar perkongsian Prof untuk mengingatkan kita semua tentang kematian, yang mana satu perkara yang pasti akan terjadi untuk semua yang hidup. Jadi insyaAllah terlebih dahulu saya nak mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Prof Syukri kerana sudi memberikan tarbiyah pengasas kepada kita semua. Saya ucapkan terima kasih banyak juga kepada yang berusaha pengarah ISTEF Dr. Syahir Akram bin Hassan, Timbalan Pengarah ISTEF Dr. Wan Nurhaniza Wan Hassan, para pensyarah ISTEF serta tuan-tuan perempuan, para pelajar, saudara-saudari yang dikasihi dan dirahmati Allah. Terima kasih sudi mengikuti pengajian selasa. Saya nak ucapkan terima kasih banyak kepada Dr. Wan khususnya kerana membantu kami di sini untuk bersiaran secara langsung, melakukan live streaming menggunakan Webex pada hari ini. Actually kami explore untuk try menggunakan Webex. Sebelum ini kita menggunakan StreamYard. So insyaAllah ini satu nafas baru untuk kami untuk explore dan insyaAllah akan kami laksanakanlah untuk program-program ISTEF seterusnya nanti pada tahun hadapan insyaAllah. Okey, berbalik kepada pengisian Prof sebentar lagi. Saya ucapkan terima kasih banyak Prof. InsyaAllah kita semua sangat beruntung akan kerana dapat bersama-sama dengan Prof pada petang ini untuk mendengar perkongsian Prof. So, saya rasa tanpa melengahkan masa lagi, saya nak menjemput dan mempersilakan Prof untuk memberikan pengisian dan juga tarbiyah kepada kita semua yang mengikuti pengajian selasa pada petang yang berbahagia ni insyaAllah. Terima kasih banyak Prof. Saya nak mempersilakanlah platform ini untuk perkongsian Prof. Silakan Prof. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Terima kasih banyak Dr. Azrin, terima kasih Dr. Syahir, Dr. Wan kerana menjemput saya sekali lagi untuk bersembang-sembang dengan warga ISTEF. Di sini saya tak nampak berapa orang yang ada yang join sekarang ini. Sebab sebenarnya kita tak tahu kan Dr. Azrin. Harap-harap walaupun kita lambat tadi, tapi insyaAllah moga-moga kawan-kawan kita belum lagi meninggalkan kita dan dapat bersama kita seterusnya insyaAllah. So saya boleh dengar dengan baik kan Dr. Azri? Boleh Prof, saya boleh dengar Prof dengan baik di sini. Baik, ya. Alhamdulillah, sihat. Alhamdulillah. Sebenarnya pada hari ini kita nak berbincang tentang perkara yang ringan saja. Walaupun ringan tapi benda ni agak serius insyaAllah. Sebab apabila tak dapat keluar ke mana-mana, jadi banyak benda yang saya berpeluang untuk berfikir tentang pelbagai perkara. Dan antaranya ialah berfikir tentang kampung saya. Saya dapat bayangkan rumah saya di kampung, rumah kakak saya, rumah keluarga saya di sana. Dan saya teringat di rumah kakak saya ini ada satu tulisan khat di atas pintu nak masuk ke dapur. Dan khat itu ditulis sendiri oleh abang ipar saya. Dan dalam Jawi lah ditulisnya. Kullu nafsin za'iqatul maut.
Jadi, every soul shall taste death. Setiap yang hidup itu akan pasti merasai mati. Masa dulu tak rasa apa sangat, tetapi setelah dah tua ni mengenang-kenangkan ini, maka saya sangat merasakan bahawa tujuan abang ipar saya menulis ini itu sekali untuk memperingatkan kami semua tentang mati. Abang ipar saya pun sudah meninggal dunia, tetapi kenangan itu masih berkisar. Tambah lagi, ramai ahli keluarga saya pun yang sudah meninggal dunia. Ada yang meninggal dunia ketika dah berumur, dah berusia. Ada yang meninggal dunia ketika masih muda. Dan begitulah orang masjid di karya saya ni di Sungai Pelugu ini, yang bersama-sama setiap hari berjemaah, tiba-tiba tengok tak ada, meninggal, selepas seorang-seorang, lepas seorang-seorang, selepas seorang-seorang. Dan begitulah juga dengan jiran sekeliling di rumah saya juga. Ramai orang tua dan juga orang muda. Dan lepas satu orang, lepas satu orang, dan kita nampak ya, ada yang meninggal dengan mengejut, ada yang meninggal dengan beritahu dia sakit, yang berkilas seterusnya. Malah ada kawan-kawan sebaya saya juga, dah beberapa orang telah meninggal dunia. Walaupun mereka sebahagiannya sangat aktif, bersokan dan sebagainya, tetapi kita tidak tahu bagaimana nasib kita bila kita akan meninggal dunia, tetapi begitulah berlaku ini. Dan bila kita lihat bahawa warga Istaf juga ya, teman-teman Istaf juga sudah ramai meninggal dunia. Saya kira-kira, saya hitung-hitung, paling tidak ya, setakat yang saya hitung sudah ada 10 orang yang meninggal dunia. 10 orang yang meninggal dunia. 2 orang tu ketika kita sedang cuba membina Istaf, iaitu Allahyarham Pak Wim Ansari, dan yang keduanya Dr. Salim. Pak Wim Ansari daripada Jakarta, Dr. Salim daripada Medan. Kemudian selepas itu Pak Datuk Khairul daripada Medan juga. Beliau sedang giat menulis tesis, tiba-tiba meninggal dunia. Kemudian Allahyarham Dr. Sohrawardi daripada UMSU, Universitas Muhammadiyah Sumatera Utara, yang ketika itu menjadi timbalan rektor. Selepas itu isterinya Ibu Latifah. Kemudian Dr. Khasful baru graduate, dan kita meraihkan kejayaan pada perguruan kita. Seminggu selepas itu, begitulah seminggu 2 minggu selepas itu, dia pulang ke Medan dan meninggal dunia secara mengejut. Dr. Tahir juga alumni kita yang dulu mengajar sebagai pensyarah di off-campus di School of Distance Learning. Kemudian ke Jakarta, pulang sakit dan meninggal dunia di Sulawesi, di kampungnya. Kemudian ada Dr. Zahara. Dr. Zahara ketika dia membagi tesis, kalau tak silap ya, dan dia meninggal dunia, membagi tesis setelah WFA kan, kita ada Tazim, dia dah WFA kan. Dia meninggal dunia. Ya, betul, Prof. Ya. Ya, betul. Betul. Selepas ya, kemudian, tapi dia dianugerahkan dianugerahkan juga degree ya kan, secara inilah dia panggil apa tu, orang yang meninggal dunia, tapi dia anugerahkan sebab dia telah membaiki tesisnya yang selepas WFA itu, alhamdulillah. Kemudian Pak Umri di Medan juga. Dan akhir sekali ialah Profesor Madya Dr. Abdul Fattah. Dia bukan saja kawan rapat saya, sama-sama membina Istaf, tetapi juga jiran saya. Dan kira-kira semua lebih kurang 10 orang lah warga Istaf telah meninggal dunia. Ya, jadi sebagaimana yang kullu nafsin za'iqatul maut tadi disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, mati itu adalah pasti, mati itu adalah realiti. Tambah-tambah lagi orang yang macam usia saya ini, kalau tidak ingat mati, merasa akan boleh hidup lama lagi, maka itu adalah merupakan satu kesilapan yang besar. Malah saya rasa bukan saja orang tua semacam saya patut sentiasa ingat mati,
Tetapi orang muda-muda, ya, seperti Dato' Azrin, kawan-kawan, pensyarah-pensyarah ISTEF, dan juga pelajar-pelajar ISTEF kena sentiasa menghormati, dan kita tidak tahu giliran kita, ya, bila giliran kita akan meninggal dunia. My brothers and sisters, ini ada kawan-kawan kita yang tidak boleh cakap Melayu, kan? Dia nampak apa ni, Ustaz Awal ada, kan? Ustaz Awal ada yang daripada Libya, tak tahu ada tidak, ya. Sister Aisyah ada, saya nampak, kan? Tadi dia ada respon tadi. Anyway, the topic I may talk today is about death. And I was saying that actually, while I'm alone, while we are in the MCO, yeah, Movement Control Order, we cannot move so much, so we stay at home, and this is time for us to contemplate, yeah, to think over what we have done and to think of our future. And one of the things that I remember is a khat, is a frame in my sister's house, yeah, and my brother-in-law wrote a very nice khat, Islamic khat, the Kulun Nafsin Zaikatul Maut, which means that every soul shall taste death. So I think it was meant to us to remember about death, and Alhamdulillah, we cannot ignore death. It is a certainty, it is a reality, and if you can observe around us, our family, our current member who go to the mosque, and you can see that one by one has gone, and then also our neighbors also, and our friends, and in fact our staff eternity. Yeah, when we count, I realized that actually 10 of our staff brothers and sisters have gone to meet Allah Subhanahu wa Ta'ala. So itu yang mukadimahnya, ya, ini mukadimahnya. Sebagai manusia biasa, as a normal person, definitely I think many of us fear death. Ya, banyakkan daripada kita ini takut mati. Tentu takut mati, ya. Saya sendiri pun takut mati. Dan saya yakin ramai orang yang takut mati. Tetapi sebenarnya takut mati ini adalah satu penyakit. Satu penyakit yang telah disebutkan oleh Rasulullah SAW sebagai al-wahan. Tapi dia ada dua penyakit al-wahan ini. Satu, takut mati. Yang kedua ialah cinta dunia. Dan oleh kerana al-wahan ini, kerana umat Islam takut mati, sabda Rasulullah SAW, dan juga kerana cinta dunia, maka Allah cabut rasa takut musuh kepada kita. Dan umat Islam ini walaupun ramai, tapi Rasulullah SAW umpamakan seumpama buih yang semua itu dikurniakan oleh orang-orang kafir. Rasulullah SAW memberikan analogi seolah-olah orang kafir itu berkerumun di tempat makanan, di satu makanan, dan berkumpul-kumpul untuk makan. Dan makanan itu adalah umat Islam. Ya, bagaimana orang-orang kafir, musuh-musuh Islam itu mengkunyuk-kunyukkan orang-orang Islam. Oleh kerana orang Islam sendiri mempunyai satu penyakit yang dipanggil al-wahan. Ya, dalam al-wahan itu ada dua penyakit. Yang pertama cinta dunia, yang kedua ialah takut mati. Jadi oleh demikian, takut mati itu sebenarnya adalah satu penyakit. Satu penyakit. Dan kalaulah sekiranya kita takut mati, maka Rasulullah SAW menceritakan kita akan dikeroyok oleh musuh-musuh kita. Tambah-tambah lagi, kalau kita juga cintakan dunia sangat-sangat, dan itu cukup lengkap untuk Allah biarkan kita dikeroyok. Keroyok tahu kan? Saya pun tak tahu kan, keroyok ni dalam bahasa ini apa, Dato' Azrin ni, dalam bahasa Johor ni dia standard Malay sikit kan. Dia apa ni? Dia keronyok-keronyok.
di apa ni, di rambut di ni oleh musuh-musuh ya. Bahasa apa ada tu Azim? Bronyo ni. Saya pun tak dapat satu perkataan yang tepat, Prof. Tapi faham aku nah. Faham tak? Crumple ya. In English tuan kata crumple. Ya. What I was saying, brothers and sisters, what I was saying is this, yeah. I think many of us fear death. Many of us are afraid of death. But I remember when we are afraid of death, Rasulullah was saying that it is actually a mazmuma, it is actually a disease, which is called al-wahan. And in fact, there are two diseases in al-wahan. The first one is fear death, they are afraid of death. And number two is love this world. You love this world very much, and together, coupled with the afraid of death, and then we'll have a disease which we call al-wahan. And al-wahan is actually a kind of mazmuma, which allows the enemies of Islam, the enemies of Muslims, to crumple the Muslims, because of that. And then even though the Muslims are many, but it is as if that, as I was saying, that analogically it is, we are like bubbles, we are like some bubble, which can be crumpled by the enemies of Muslims, the enemies of Islam very easily. So we have no choice, even though we are afraid of death, we have no choice but, to love death. Love doesn't mean that you go for suicide and to commit suicide. That doesn't mean that. But then you cannot afraid of death. We have to face that because it is a reality, it is a certainty. But we have to prepare for that. And then in fact we have to change. We have to change our thinking, our attributes. Instead of fear death, we love death. Ya. Jadi instead of kita takut mati, kita sepatutnya cinta kepada mati. Sebab cinta kepada mati yang boleh membawa kepada rasa sukarela untuk jihad, pergi ke peperangan, bagaimana sahabat-sahabat bersedia untuk pergi ke jihad dan sangat cinta akan mati. Kenapa ya? Kata ulama, sebenarnya mati itu adalah syarat menemui cinta. Oh, ini satu istilah yang sangat cantik ya. Ya, mati itu adalah syarat menemui cinta. So instead of fearing death, we should love death. Why? Because death is a prerequisite for us to meet our love. Kita bercinta dengan siapa? Kita bercinta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. And death is a prerequisite for us to meet Allah Subhanahu Wa Taala. And if you love Allah Subhanahu Wa Taala, we are waiting to meet Allah Subhanahu Wa Taala. We are longing to meet Allah Subhanahu Wa Taala, and therefore, we can't accept death as a prerequisite to meet Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya, mati itu adalah syarat menemui cinta. Mati itu adalah syarat menemui cinta. But definitely, kalau sekiranya kita bercinta dengan Allah, persoalannya sekarang ini, apakah kita cinta kepada Allah dan apakah Allah cinta kepada kita? Jadi sekarang ini boleh tanya diri masing-masing lah. Sama ada kita cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun tidak, sehingga kita sanggup untuk berdepan dengan mati, dan mati karena itu syarat menemui Allah Subhanahu Wa Taala mencinta kita. Sebagaimana orang mencinta kan, lautan api, saudara Dr. Azim beritahu Kak Muaz dulu ya, lautan api sanggup direnangi, gitu kan, ada boleh tahu kan Kak suami tu kan. Taklah kita dan begitulah, sanggup buat apa sajalah untuk kekasih kita.
Dan kalau Allah menjadi kekasih kita, mati itu adalah merupakan hanyalah ujian yang sedikit. Asal saja kita memenuhi cinta dengan Allah SWT, jadi apa-apa hal kepada kita. Cuma yang sekarang ini, persoalan yang kita patut tanya kepada diri kita ialah, apakah kita cinta kepada Allah? Jadi kalau sekarang ini boleh tanya kot, boleh jadi ukuran. Siapa yang merasa takut mati, artinya belum cinta kepada Allah SWT. Sebab dia nak hidup di dunia ini sepanjang mungkin kan. Dia belum cinta kepada Allah SWT sepenuhnya. Sebab selagi dia tak mati, dia tak berjumpa dengan Allah SWT. Mati itu adalah syarat. Jadi, kalau masih ada rasa yang sedemikian rupa, artinya kecintaan kita kepada Allah itu belum sampai kepada maksimal. My brothers and sisters, I was saying, death is actually the prerequisite to meet Allah Subhanahu wa Taala. And if you really Allah Subhanahu wa Taala, we are able to face death willingly and happily. Even though they are saying that Sakratul Maut is very painful, but then that never mind, you are ready to sacrifice the painfulness, because you want to meet Allah Subhanahu wa Taala, who you love very much, right? But then the problem is, do we really love Allah Subhanahu wa Taala? And the other question is, do Allah Subhanahu wa Taala love us? So actually we can measure our love of Allah Subhanahu wa Taala by thinking that if you fear death, and then it is not really, we are not really loving Allah Subhanahu wa Taala. So the degree of our love will determine whether we fear death or not. Yeah, we fear death or not. But for those, like myself, who do not possess a real love of Allah Subhanahu wa Taala, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengajar kita, teach us how to get the love of Allah Subhanahu wa Taala. Ada satu hadis yang Rasulullah SAW mengingatkan kepada kita, kalau semua kau mencintai Allah Subhanahu wa Taala seperti Rasulullah SAW, maka ikutilah aku. Tentu engkau semua dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi Rasulullah SAW, ini bukan minta maaf ya, ini bukan hadis. This is not hadis. Ini ayat Quran. Ini ayat Quran dalam surah Ali Imran, ya. Dalam surah Ali Imran ayat 31. Yang demi katakanlah, wahai Muhammad, jikalau engkau semua mencintai Allah, maka ikutilah aku. Aku itu artinya Rasulullah SAW. Jadi tentu engkau semua dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bukan itu saja, Allah akan ampunkan segala dosa kita, kerana sesungguhnya Allah itu adalah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Jadi tips yang pertama, untuk kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala dan kita pun merasa cinta kepada Allah Subhanahu wa Taala, ialah dengan mengikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mengikut Rasulullah SAW ini dalam konteks ini ialah mengikut dalam pelbagai aspek hidup kita. Ya, menegakkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu kaedah yang pertama. Brothers and sisters, one of the ways that we can get the love of Allah Subhanahu wa Taala, and we too can develop our feelings of loving Allah Subhanahu wa Taala, we can refer to Surah Ali Imran, verse 31. Allah says that whoever love Allah Subhanahu wa Taala, they need to follow Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. And by that, inshallah, Allah will love us. And not only that, Allah will forgive all our sin, and inshallah, because Allah is the most forgiveness, and also Allah is also Maha Penyayang. Itu yang pertama, ya.
Artinya untuk mencintai Allah dan mendapat cinta daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita kena ikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan sebaik. Yang kedua, kalau kita refer kepada riwayat Bukhari dan Muslim, Bukhari dan Muslim meriwayatkan satu hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bahawa ada 3 amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama ialah solat pada waktu, punctual ya, solat pada waktu. Kemudian yang kedua berbakti kepada kedua orang tua. Dan yang ketiga ialah jihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita di Islam memang kita cuba sangat-sangat untuk solat pada waktu. Tapi nampaknya kita belum berjaya dengan sebaiknya. Kadang-kadang kalau kita ada kelas pukul 5 misalnya, dah masuk waktu asar, kita rasa, tak apa sedikit lagi. Kita teruskan juga, tidak berhenti untuk solat tepat pada waktu. Sama ada dalam online sekarang, ataupun ketika kita boleh face to face. Tapi Alhamdulillah nampaknya di bawah pentadbiran Dr. Azrin ini, kelas hari Selasa sentiasa berhenti sebelum asar insyaAllah. Dan kita pada hari ini juga insyaAllah start untuk berhenti sebelum asar supaya kita dapat solat asar pada waktunya. Dan dengan itu nanti insyaAllah Allah cinta kita, kerana itulah amalan yang dicintai Allah Subhanahu Wa Taala. Dr. Seriza, if you are here, please translate into English, inshallah, for the sake of our brothers and sisters, the non-speaking brother, the non-Malay speaking brothers and sisters, inshallah. So I was saying, brothers and sisters, that the second thing is that we need to do to get the love of Allah Subhanahu Wa Taala is to follow what Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam has been saying, as cited by the Bukhari and Muslims. The first thing that we need to do is to pray punctual at the times of the Salah, punctually. Number 2 is to be good to both parents, and number 3 is the jihad fi sabilillah. Inilah 3 perkara yang Rasulullah SAW berkata yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, 3 amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dengan itu nanti insya-Allah Allah akan cinta kepada kita. Kita cuba salat pada waktunya, sama ada secara individu ataupun secara berjemaah. Dan yang kedua, berbakti kepada kedua orang tua. Ini juga kita tekankan Ibu Isteri. Kalaulah kita sangkut menulis tesis ke membuat kajian dalam pelajaran kita, biasanya pensyarah kita minta ampun dengan orang tua kita, dengan parents kita, supaya dengan itu nanti insya-Allah Allah lancarkan, Allah angkat hijab dan Allah lancarkan pekerjaan kita, Allah permudahkan pekerjaan kita. Dan 3 jihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Jihad ini bukan hanya pergi berperang ke medan perang, tapi juga berperang dengan nafsu kita sendiri dalam amal kita, berperang dengan nafsu kita, menjaga nafsi, dan berperang dengan rasa kedekut kita, dengan sifat mazmumah kita. Kalau kita kedekut, kita berperang menghapuskan kedekut menjadi orang yang pemurah. Kalau kita pemarah, kita berperang dengan sifat pemarah kita, dan dengan itu nanti insya-Allah kita jadi pemaaf. Dan kalau kita ego, kita berperang dengan sifat ego kita, ada sifat ujub, kita berperang dengan sifat ujub kita, sehingga kita menjadi orang tawaduk dan sebagainya. Jadi jihad di jalan Allah ini dalam konteks yang besar, yang luas ya. Jadi kalau kita boleh amalkan yang tadi kita ikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kalau tak mampu yang berat-berat, yang mudah-mudah pun boleh kita ikut insya-Allah. Kalau tidak simpan janggut, ya, tutup kepala insya-Allah bagi orang lelaki. Dan begitulah seterusnya apa jua yang Rasulullah SAW amalkan, kita boleh ikut. Dan dengan itu insya-Allah Allah akan cinta kepada kita. Yang keduanya mengikut hadis Rasulullah SAW, iaitu kita perlu solat pada waktunya, berbakti kepada kedua orang tua kita sungguh-sungguh, dan berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita baca
kitab-kitab. Sebenarnya masih banyak lagi perkara-perkara amalan-amalan yang boleh membuatkan Allah cinta kepada kita. Antaranya pasti sekali yang the core amalannya ialah beriman dan bertakwa. Menjadi iman dan menjadi orang beriman dan bertakwa itu insya-Allah boleh membuatkan Allah cinta kepada kita. Malah Allah memberi bantuan kepada kita. Allah janji dia akan memberi bantuan kepada kita kalau sebenarnya kita beriman bertakwa. Wallahu waliyul muttaqin. Allah bantu ya orang-orang beriman dan bertakwa itu kan. Dan sama juga dengan ayat 95 itu pun menceritakan bagaimana Allah bantu kita dengan memberi rezeki daripada sumber yang tidak siapa-sangka dan begitu seterusnya. Jadi beriman dan bertakwa itu ya. Yang kedua istiqamah. Itu juga ditulis oleh para ulama. Kemudian sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan membuat kebajikan. Dalam Al-Quran Allah selalu sebut beriman, bertakwa dan membuat kebajikan. Beriman, bertakwa dan membuat kebajikan. Berbuat kebajikan di sini berartinya meninggalkan larangan Allah dan menurut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Semudah itulah, kemudian boleh didetailkan lagi ya. Yang kelima dengan berakhlak. Ada juga setengah ulama mengatakan bahawa yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala juga ialah menyatakan kebenaran di depan pemimpin yang zalim. Itu juga merupakan satu perkara yang boleh membuatkan Allah cinta kepada kita. Setengah ulama mengatakan begitu. Dan begitulah sebagainya. And brothers and sisters, what I was saying just now is that we need to seek Allah, the love of Allah Subhanahu Wa Taala, and at least Allah Himself has given the guidance to Allah to us in Surah Ali Imran verse 31, which says that if you love Allah Subhanahu Wa Taala, you need to follow Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, and inshallah Allah will love us inshallah by following Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, and Allah will forgive all our sins inshallah. That's one thing that we need to do, as being told by Allah Subhanahu Wa Taala Himself, to seek the love of Allah Subhanahu Wa Taala, so that we don't fear death, because whenever we want to meet our love by passing the second maut, by passing the death, and inshallah Allah promises that whoever wants to see Allah, to meet Allah Subhanahu Wa Taala, that inshallah Allah will meet us. That's one. Number two, we can refer, and also we can consider, and we can follow what Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam was saying, which was recited by Bukhari, Imam Bukhari and Imam Muslim. It says that Allah loves three practices. If we do that three practices, then inshallah Allah will love us. Number one is to pray at the right times, punctually. Number two is to have a good behavior and a good care of our parents. And number three is to do jihad fi sabilillah. Either we do the jihad against our own nafs, our own desires, or we do the jihad in order to obey Allah Subhanahu Wa Taala, and all that. So the jihad here has a very wide meaning. It's not only going to the war to go against the kafirun, right? That number two, based on the hadith. And then we can also base our practices, our endeavors to get the love of Allah Subhanahu Wa Taala by referring to what the ulama was saying. The ulama was saying that there are a lot of practices that we can do that can lead us to the love of Allah Subhanahu Wa Taala. Number one is definitely to have a strong aqidah, to have a strong iman, and also taqwa, inshallah. Number two is the consistency, istiqamah in our ibadah, inshallah, in what other good deeds that we are doing.
And number two, we have to recite as many zikr as possible, as many zikr to remember Allah subhanahu wa ta'ala. And number four, to do good deeds, to do welfare things, to help the others and all that, inshallah. Number five is to have a good akhlaq, good attribute, inshallah. And there are also ulama who are saying that actually Allah also loves those people who can stand up in front of oppressed ruler to say the truth. Yeah? And there are a lot more. But then at least if you can refer to these three things, inshallah, if you can start to practice this, we hope that Allah subhanahu wa ta'ala will love us and get Allah or the love of Allah subhanahu wa ta'ala. And therefore, we don't really fear death, because we know that when we love Allah subhanahu wa ta'ala, death is just a prerequisite, a conditional things that we need to face just to meet our love. Right? That's one. This is the preparation for us to go to the akhirah. But then apart from that, the other question, the second question that probably we need to think and contemplate is, when we leave this world, what lesson do you leave to the others to follow us? Bila kita meninggalkan dunia ini, apa pengajaran yang boleh dikenangi oleh kawan-kawan kita, yang boleh diambil iktibar oleh kawan-kawan kita, yang menjadi pengajaran kepada mereka untuk mereka ikuti. So the second question, fine, if you are settled with Allah subhanahu wa ta'ala, meaning that you are prepared to meet Allah subhanahu wa ta'ala after our death. And then the other things that we need to think is, what do you live? Yeah? What have you left to the others who are still alive to follow us, or at least to get the lesson from us, or at least to remember us? Jadi ini yang kedua yang perlu kita fikirkan juga. Selain daripada bersedia untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita juga kena melakukan perkara yang baik-baik, supaya dengan itu ada perkara yang baik yang boleh dicontohi oleh kawan-kawan kita, oleh orang-orang di sekeliling kita, oleh keluarga kita, ataupun paling tidak ada kenangan-kenangan manis mereka dengan kita yang sentiasa mereka ingat, sehingga mereka tidak melakukan kejahatan, malah mengikut kebaikan-kebaikan yang telah kita lakukan. So, tadi saya sebutkan bahawa ada 10 orang warga Istiaf yang telah meninggal dunia. Bila saya kenang-kenangkan balik satu persatu, so alhamdulillah mereka masing-masing telah meninggalkan pengajaran, meninggalkan contoh-contoh yang baik yang boleh kita ikuti, yang boleh kita contohi. Yang misalnya contoh Pak Wim Ansori. Saya ingat generasi Istiaf sekarang ini tak ramai yang sempat ikuti kan, yang sempat ikuti ataupun sempat kenal dengan Pak Wim Ansori. Tapi orang-orang lama macam Dr. Sukena, saya ingat dia sempat ikuti. InsyaAllah. Jadi Pak Wim Ansori ini sangat-sangat menarik, sangat menarik. Dia daripada Jakarta. Umur dia ketika dia nak masuk belajar, umur dia tak silap saya dah lebih 70 tahun, dah tua. Kali pertama dia datang jumpa saya, dia beritahu, Prof, saya mau belajar dengan Prof, saya nak buat PhD. Saya tanya dia, Pak Wim nak buat apa? Dia ceritakan apa dia nak buat. Tapi cara dia mencerita itu tidak memperangsangkan, tidak meyakinkan saya. Tidak meyakinkan saya. Hingga akhirnya saya beritahu dia, Pak Wim, minta maaf. Saya rasa saya tak boleh terima Pak Wim ini. Pak Wim carilah tempat lain. Brother and sister, I was telling that the second thing that we need to make sure before our death is the things that our brothers and sisters who are still alive can get something from us, lessons from us, or at least memories from us, so that they can always remember us, or at least they can take whatever lesson they get from us to practice in their life after our death. And for this, when I remember all our 10 brothers and sisters
who have gone, who have taken by Allah Subhanahu wa Taala, all of them has very special thing, which we can take as an example for us to practice, to continue practicing. The first one is Pak Wim Ansori. Pak Wim Ansori dia datang kali yang pertama, saya rasa saya datang minta maaf, saya tak boleh. Kemudian dia balik ke Jakarta, tak lama dia datang lagi kali yang kedua. Dia bersungguh-sungguh juga untuk belajar. Saya tolak juga. Kemudian datang lagi kali yang ketiga, tak lama selepas itu. Maka saya merasakan bahawa Pak Wim ini bukan calon-calon orang ini, ya. Pertama, kalaupun daripada percakapan dia, daripada perbincangan dia tidak begitu meyakinkan, tapi hatinya kental, dia tidak putus asa, berazam sungguh-sungguh untuk belajar di Islam. Masa itu Islam belum ada lagi, masa itu IDNP tu, ya, yang projek Islamic Management Project. Hingga akhirnya saya kata, okeylah Pak Wim, saya terima. Bila terima, dia walaupun tua, dia tidak pulang balik ke Jakarta, datang balik ke Timur, tidak. Dia duduk di Pulau Pinang. Dia duduk di Pulau Pinang. Dan begitulah, belajar, saya bimbing dia sikit-sikit dan sebagainya. Pada satu hari dia ajar saya, dia kata, Prof, tolong baca doa-doa dan amalkan. So dia bagi doa itu, kemudian saya pun terimalah doa itu, tapi saya tidak amalkan. Satu hari Pak Wim ni dia orang luar biasa, ya. Saya dengan cerita kawan-kawan, dia kalau pergi ke masjid subuh, masjid belum buka, dia pegang kunci, dia baca doa Allah, dia ketuk kunci, dia buka kunci, dia masuk dalam masjid. Maknanya orang luar biasa lah, bukan jalan-jalan orang. Dr. Azim boleh dengar dengan clear kan? Dia saya cakap ni, alhamdulillah. So at least saya tak nampak orang lain, saya nampak Dr. Azim macam saya cakap dengan Dr. Azim lah, ya. Saya rasa ada orang depan saya. Tak ada tuan lah, tak ada, dia ada ini gambar, dia tak ada gambar yang. Okay. Jadi begitulah Pak Wim. Akhirnya satu hari ditanya saya, Prof, sudah amal doa yang saya berikan? Saya kata, belum lagi Pak. Dia marah saya. Ini luar biasa, ya. Seorang pelajar marah kepada seorang supervisor. Dia kata, inilah Prof. Kalau dalam buku Prof banyak menulis berkenaan dengan kena amal apa yang dicakap, kena amal apa yang ditulis, ya, terus menulis dengan menyuruh orang untuk beramal dengan kebaikan-kebaikan, tapi dengan zikir yang saya bagi ini Prof tak amal pun. Jadi artinya Prof tidak beramal dengan apa yang Prof tulis. Itu cukup memukul saya. Itu cukup memukul saya. Dia membuatkan saya ingat sampai sekarang. Jadi itu pengajaran yang diberikan kepada saya, walaupun dia sudah tidak ada, dan saya sentiasa menyampaikan juga kepada kawan-kawan lain perkara yang telah disebut ini. Sebelum itu saya kecewa dengan pensyarah saya dengan negara itu. Ya, yang tulisannya bagus, bila jumpanya akhlak yang tak bagus, saya kecewa. Tetapi sekarang Allah kirimkan Pak Wim Ansori datang untuk menegur saya, sebenarnya awak juga melakukan perkara yang sama. Jadi bila saya fikirkan balik, sebab selepas itu, tak lama selepas itu, Pak Wim Ansori meninggal dunia. Dia berpesan kepada keluarganya, kalau saya meninggal dunia di mana juga, maka tanam saya di tempat itu, simpan saya di tempat itu. Sebabnya keluarga dia tak bagi dia datang belajar PhD. Rupa-rupanya dia di sana, bila saya pergi ke Jakarta, dia ni dikenali oleh ramai orang. Dari segi hartanya tak perlu lagi dia belajar tinggi-tinggi. Tak ada benda pun yang saya rasa diperlukan dengan degree yang dia nak. Tapi saya berfikir Pak Wim ini adalah kiriman Allah Subhanahu Wa Taala untuk menegur saya. Untuk menegur saya, sebab selepas dia tegur saya, tak lama selepas itu, dia diserang sakit jantung dan meninggal dunia di hospital Pulau Pinang. Tetapi jenazahnya dibawa pulang oleh keluarga. Itu orang yang pertama. Orang yang kedua ialah Dr. Salim. Dr. Salim ini juga orang yang luar biasa. Ketika dia belajar dengan saya, umurnya juga 72 tahun. Saya nampak, ya,
saya bermula pelajar-pelajar saya itu dengan orang tua-tua. Dan sebelum pada itu ada lagi Fatul Jannah pun tua juga. Umurnya saya ingat dekat 70 tahun masa dia belajar dengan saya. Saya pun tak tahu, agaknya Allah kirimkan orang tua-tua ini untuk mengajar saya. Saya rasa begitu. Ya. Jadi di peringkat awal saya menjadi pensyarah. Di peringkat awal saya nak membina Istiaf. Allah kirimkan pelajar-pelajar yang tua-tua. Dan orang-orang tua-tua inilah mengajar saya sama ada secara langsung atau tidak akhlak-akhlak yang baik dan juga seni-seni perjuangan untuk meneruskan perjuangan membina Islam. Pak Dr. Salim ini dia membuat PhD dalam masa 2 tahun. Ini luar biasa. Tapi dia ni tak duduk di Penang, dia duduk di Medan. Nanti dia akan tulis, setelah ditulis chapter yang pertama, dia akan kirim kepada saya melalui satu-satu. Ketika itu kebanyakan orang Medan ini bila datang ke JSM, dia naik kapal, tak naik kapal terbang sangat. Sebab mungkin ketika itu kapal terbang yang dirasakan mahal, jadi naik kapal, naik boat lah, naik ferry kapal daripada Dumai sampai ke Pulau. Jadi begitulah Dr. Salim ini dikirimkan apa yang ditulis melalui mana-mana kawan. Kemudian seminggu ataupun 2 minggu setelah itu telefon saya, Prof, bila boleh saya datang untuk bincang chapter yang saya telah tulis. Jadi saya mau tak mau terpaksa mencari tarikh. Dan bila saya tetapkan tarikh, dia datang. Bila dia datang, biasanya kalau dia datang dengan kapal, dia turun saja kapal, dia ambil taksi, dia terus datang ke rumah saya. Dia pecah locin rumah saya dan bagi saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya keluar, nanti adalah buah tangan yang dibawa. Kalau tidak kuih Ambon, mungkin dia bawa buah salak. Kalau tak ada buah salak, macam-macam lagi lah yang dia bawa buah tangan. Saya selalu berkata kepada Pak Salim, saya tak mau ini semua. Sebab ini adalah rasuah, ini adalah korupsi atau pungli untuk pungutan dia lah. Saya tak mau terima. Nanti dia kata, tidak, ini bukan dari saya, ini dari isteri saya. Dan bukan untuk Prof, ini untuk keluarga Prof. Jadi saya tak boleh tolak lah. Sebabnya kalau dia kata, kepada keluarga saya, kalau keluarga saya pagi saya makan, saya boleh makan juga lah kan. Saya boleh makan juga. Jadi dia gitu. Selepas itu, saya panggil masuk, tak mau. Sebab taksi itu tunggu dia. Tunggu dia di situ, taksi tunggu dia. Dan dia pagi, dia holok, kemudian dia terus pergi. Dia pergi. Pagi besok jumpa. Dan dia seringnya, kalau saya janji pukul 9, 8.45 atau pukul 5, pukul 8.50 dia sudah ada di luar pintu. Tapi dia tidak ketuk pintu saya. Sebab janji pukul 9 dia tunggu. Tepat pukul 9 dia ketuk pintu. Dan saya buka baru dia masuk. Ya, walaupun dia sampai awal dan memang dia sentiasa sampai awal, dia tak ganggu saya sebab janjinya ialah pukul 9. Jadi lepas itu duduk, tanya khabar sepatah dua, kemudian mula berbincang apa semua. Habis berbincang, dia kata, okey Prof, Assalamualaikum. Dia terus nak pergi dah. Saya kata, Pak Salim dulu kita sama-sama. Nah, masa Prof adalah sangat berharga untuk mendidik orang lain pula. Kalau sekiranya masa itu saya ambil hanya untuk bersembang-sembang santai saja, itu merugikan orang lain. Dia terus pergi, Assalamualaikum, dia cari. Bawa apa ini. Ya. Kemudian dia balik, dalam seminggu, 2 minggu, dia kirim lagi mana yang dia telah bagi. Dan begitulah, dia minta tarikh, kemudian dia datang lagi dan begitulah selesai. Apa yang boleh kita belajar di sini? Ya? Yang pertama, belajarnya ialah disiplin. Jadi, disiplin tadi, macam tadi itu, dia disiplin 2 minggu sekali dia datang, ataupun sebulan sekali dia datang, dan bila dia datang, itu dia datang dengan hasil penulisan dia, dan rupanya dengan cara yang macam tu akhirnya dia dapat siap dalam masa 2 tahun, Alhamdulillah. Dan semua orang terkejut, umur 70 tahun lebih kita boleh siap tesis dalam masa 2 tahun. So dia disiplin, dia sangat disiplin sebab dia ada jadual dia, ya. Dan saya baru mendengar ceramah seorang ustaz berkata, amalan-amalan kita ini, kalau kita rasa kita nak buat ketika kita free, yang biasanya kita tak akan terbuat. Kita kena jadualkan. Misalnya contohnya,
Ya, kita mau tadi membanyakkan baca Quran misalnya. Maka waktu bila kita nak baca Quran itu kita tetapkan. Lepas subuh ke, atau mungkin ketika kita bangun sembahyang tahajud ke, dan begitulah kita kena tetapkan. Setelah itu kita nak sembahyang sunat pula. Bila kita kena tetap? Sunat duha, pukul berapa kita nak sembahyang? Sunat hajat, bila kita nak solat? Sunat taubat, bila kita nak solat? Jadi kita kena jadualkan itu, barulah nanti kita boleh. Dan begitulah dengan Dr. Salim ini mengajar saya berjadual, melakukan sesuatu dengan berjadual. Ya, itu disiplinnya. Dan juga kena sentiasa ingat punctual, ya, bila kita berjanji dengan seseorang punctual. Punctual itu tidak berarti kita sampai lebih awal, ya, kita sampai lebih awal dan kita pun terus masuk, tidak. Kita tunggu sehingga tepat waktu barulah dia masuk. Para pensyarah kita, kawan-kawan kita para pensyarah ni sudah faham tentang perkara ini, ya. Ada orang yang datang nak jumpa saya sebelum cukup, walaupun dia kata awal sampai awal, dan cukup waktu, dia tak ganggu saya. Kalau dulu di office lah, kalau sekarang di rumah ada kalau pencara, kalau datang ke rumah saya, walaupun dia sampai lebih awal daripada waktu dijanjikan, dia tunggu di luar pagar. Saya pun tak tahu ada orang tunggu di luar. Tepat waktu dia orang telefon saya ataupun tekan langsung rumah, kata dah sampai. Jadi bila saya fikir balik, ini disiplin barangkali, disiplin yang diajarkan oleh Dr. Salim, yang kemudian saya ajarkan kepada mereka. So, kena ingat ya, punctuality itu. Yang kedua ialah buah tangan. Buah tangan. Pak Salim ini dalam keadaan susah yang macam mana pun, setiap kali dia datang, dia akan buat buah tangan. Ya, ada orang silap anggap kan, bawa buah tangan itu kerana nak projek bicara ke, nak projek supervisor ke. Tapi tidak. Dan ternyata bahawa dia buat itu adalah merupakan latihan dia. Saya ingatkan Dr. Salim ini, saya ingat dengan mak saya. Mak saya pun macam itu. Kalau dia nak ziarah sesiapa, walaupun kadang-kadang rumah orang itu 1 kilometer saja daripada rumah saya, ya, dia nanti insist, dia nanti desak saya ataupun adik-beradik yang lain untuk singgah di mana-mana beli buah tangan. Kalaupun tidak buah tangan yang berharga, paling tidak pisang goreng ke, biskut kering ke, dia mesti bawa buah. Jadi alhamdulillah, ramai kawan-kawan kita warga Istiaf ini telah beramal dengan perkara yang sedemikian buah tangan ini. Walaupun mereka tidak belajar daripada Dr. Salim secara direct, ya, tapi dalam tarbiyah kita, maka kita belajar daripada Dr. Salim itu insyaAllah, untuk Allah memberikan pahala kepadanya, maka ramai dalam kalangan kita mengamalkan perkara yang sedemikian rupa. Walaupun masih ramai yang belum beramal sedemikian rupa, kan. Terutamanya kalau yang dah lama tak jumpa, kemudian dia duduk jauh pula, kan. Tapi tiba-tiba datang dengan tangan kosong je. Sebenarnya para pensyarah ni bukan nak sangat buah tangan itu, kan. Bukan nak sangat, tetapi begitulah untuk mengembirakan diri kita, untuk meninggalkan kawan-kawan kita. Jadi buah tangan ini adalah merupakan salah satu cara untuk menggerakkan persahabatan, ukhuwah dan juga silaturahim kita, insyaAllah. Kemudian seorang lagi selepas itu yang meninggal dunia adalah Pak Datuk Khairil. Datuk Khairil ini dia orang Melayu Indonesia, keturunan raja-raja, sebab itu dia dapat Datuk. Keturunan raja-raja, sebab itu dia dapat Datuk. Dan dia ini adalah seorang pelajar yang cukup gigih belajar. Dia setiap bulan, bila kita ada monthly supervision, dia akan datang. Daripada Medan dia akan datang, dan biasanya yang datang itu dengan isteri dia datang dengan isteri dia itu. Dan dia tak pernah miss. Dan setiap kali rombongan kita pergi ke Medan, dia mesti akan tutup kita makan di rumah dia. Dan di rumah dia itu ditulis kandidat PhD Universiti Sains Malaysia. Begitu rumah dia. Jadi pada awalnya saya fikir, Pak Datuk Khairul ini dia letak kat sini ni apa sebabnya? Saya rasa itu adalah merupakan keazaman dia ataupun peringatan. Bila setiap kali dia masuk rumah dia ingat kamu adalah seorang pelajar yang sedang belajar PhD.
Maka kamu kena belajar sungguh-sungguh, dan sebab itu komitmen dia kepada pelajaran cukup kuat sekali. Dan dia cukup rajin sekali, dan kita merasakan pada ketika itu ramai lagi kawan-kawan daripada Medan yang belajar sama-sama dia. Kita rasakan Pak Datuk Khairi ini insya-Allah akan menjadi orang yang pertama yang projek dalam kalangan kawan-kawan kita. Kita tidak tahu apa hikmahnya. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, satu pagi tiba-tiba dia diserang penyakit jantung dan meninggal dunia. Jadi tetapi ada, kita boleh belajar daripada Pak Datuk Khairi ini komitmennya, keazamannya, dan juga sokongan isteri dia yang tidak pernah berpisah. Memberi sokongan. Kadang-kadang kalau Pak Datuk Khairi sibuk, nanti isteri dia sendiri yang telefon kepada Datuk Sekena, telefon kepada pejabat kita untuk mengatakan dia akan datang, dan kalau apa-apa yang dia perlukan pertolongan, maka dia akan minta. Jadi isteri dia menguruskan dia. Luar biasa. Luar biasa. Karena yang keempat, ini juga yang kita sayangi, Allah yarham Datuk Surawabi. Ketika dia belajar dengan kita, dia ni sebenarnya seorang pemimpin Muhammadiyah yang sangat disegani di Medan dan juga di Indonesia. Sangat komited dengan perjuangan Muhammadiyah ini. Sehingga depan rumah itu dia banyak masjid, dan setiap ujung minggu ada aktiviti di masjid. Selepas itu juga aktiviti sopan di depan rumah dia dan di jamu makan. Begitulah rumah dia itu. Malah dengan istilah ini diisytiharkan, rumah saya ini adalah Anjung Istaf di Medan. So itu bila dulu kita pergi conference kat Medan, rombongan ramai sampai 80 orang, ya, 70 orang, 50 orang. Dalam perjalanan balik nanti kita pasti singgah. Hari akhir kita mesti singgah di Anjung Istaf di rumah Pak Surawabi. Makan di sana, membuat penutup di sana, kerana daripada sana kita terus berangkat ke Medan. Jadi Pak Suwardi ini ketika itu dia menjadi timbalan rektor. Daripada dia belajar sehingga akhirnya dia dapat PhD, alhamdulillah. Dan setiap tahun dia menganjurkan apa yang kita panggil WAPI, workshop antarabangsa pembangunan Islam, yang berlangsung setiap tahun selama 8 tahun. Kemudian apabila beliau meninggal dunia, kita ada anjurkan setahun, 2 tahun selepas itu, kemudian dah tak ada lagi. Jadi artinya apa yang boleh kita belajar dari Pak Datuk Surawabi? Pengorbanannya, ya. Dia sanggup mengorbankan rumahnya, untuk dijadikan Anjung Istaf. Cuma malangnya sekarang kita tak dapat pergi ke Medan, tak dapat lagi singgah ke rumah Anjung Istaf itu. Tapi saya yakin amal jariahnya itu nanti insya-Allah akan sentiasa berbunga, akan sentiasa berterusan dan diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada itu, bagaimana Dr. Surawabi ini menggunakan kedudukannya sebagai timbalan rektor untuk menganjurkan aktiviti istaf, ya, mengambil peluang itu untuk menganjurkan aktiviti istaf dan juga menaikkan nama UMSU, sehingga di Medan itu orang sudah kenal tentang WAPI yang dianjurkan setiap tahun, ditunggu-tunggu oleh ramai orang untuk mengikuti setiap tahun workshop yang kita jalankan bersama dengan UMSU. Dan yang paling penting juga itu, di belakang itu ada isteri. Ada istrinya Ibu Latifah, yang juga sudah meninggal dunia, baru tak lama ya, dia baru meninggal dunia juga, Ibu Latifah. Yang walaupun bukan dia warga Istaf, ya, tetapi oleh Wadi itu adalah merupakan warga Istaf, dia menganggap dirinya juga adalah warga Istaf, dan dia tahu apa yang diperjuangkan oleh Istaf, dia tahu apa yang diperjuangkan oleh Pak Wadi. Dan setiap kali bila kita datang ke Medan, maka Ibu Latifah akan melayani kita sungguh-sungguh. Ya, termasuk terutamanya melayani kaum ibu kita. Kemana saja kaum ibu kita nak pergi di Medan, sebut saja, dia akan ini. Dan tak nampak dia merasa letih. Ya, malah di mana ni, kita di setiap tahun kita pergi ke Danau Toba, kan. Walaupun dalam keadaan letih, sampai Danau Toba, ada kawan-kawan kita yang nak jalan-jalan, dia terus bawa jalan. Dan dia dengan ceria, dengan gembiranya sentiasa memberikan peluang kepada kawan-kawan kita, terutama perempuan bermanja-manja dengan Ibu Latifah. Tapi dia juga tidak panjang umurnya.
Dia aksiden dengan kereta api di Jakarta dan meninggal dunia. Dan tetapi kita masih ingat bagaimana cara dia melayan tetamu. Kita boleh belajar ya. Bagaimana dia melayan tetamu, tetamunya dirasakan ialah orang-orang perjuangan untuk menegakkan Islam, untuk memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia membantu perjuangan suaminya dengan begitu ikhlas sekali. Apa yang kita boleh belajar, kita selalu sebut kan, bahawa sebenarnya Istaf ini warganya bukan yang hanya orang yang duduk bersama dengan kita mendaftar sebagai warga Istaf, tetapi juga anak istrinya juga adalah warga Istaf. Ya, kalau dia seorang pelajar lelaki, maka istrinya juga adalah warga Istaf. Dan kalau istrinya faham, maka istrinya akan membantu juga suaminya untuk berjuang bersama Istaf. Begitu juga sebaliknya, kalau sekiranya dia seorang perempuan, maka suami juga akan faham tentang perjuangan Istaf, malah membantu Istaf untuk excel ke depan, untuk maju ke depan, memuliakan Islam dan Allah, memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana Ibu Latifah, ya, seperti mana Ibu Latifah, yang Allah izinkan untuk membantu Pak Suhadi dalam perjuangan bersama-sama dengan Islam. Orang yang kenal Dr. Azim adalah Dr. Kasful. Jadi semua Dr. Azim ingat, dan teman-teman pensyarah semua ingat, ya. Dr. Kasful ini seorang yang cerdik, seorang yang intelektual, dan apa yang kita boleh belajar daripadanya ialah bagaimana dia melayang guru. Setiap kali kita ke Medan, Pak Dr. Kasful ini tidak akan beri saya kepada sesiapa. Dia sendiri yang melayani saya, akan membawa dan akan khususkan kereta dia khusus untuk saya dan keluarga saya. Dan kadang-kadang kita keluar, kemudian masuk ke hotel. Kalau dia mau balik ke rumah di Medan ni, kawan-kawan kita duduk jauh-jauh. Kalau dia mau balik ke rumah, nak datang lagi selepas maghrib, tak sempat, dia duduk-duduk di sekitar hotel saja. Saya masuk berehat di rumah, di hotel saya, dia tak mau sebab ada keluarga saya. Dan kalaupun keluarga saya tak ada pun dia tak mau mengganggu saya rehat, dan begitulah seterusnya. Dan dia tahu saya suka hazelnut di Medan ni, dekat Gramedia ni, dia ada satu restoran kalau kita di sini macam McDonald gitu lah, ataupun Jubilee gitu lah ya. Dia tahu dia mesti bawa saya ke kedai buku Gramedia, tengok buku. Selepas tengok buku, dia mesti ajak saya dan kawan-kawan pensyarah-pensyarah yang lain minum hazelnut kopi di tempat itu. Itu rutin dia selalu ini, dan dia telah merancang-rancang setelah dia mendapat PhD apa yang dia akan buat dengan Istaf ini untuk menyebarkan lima Istaf di Medan bersama dengan teman-teman yang lain di Medan. Tapi kita pun tak tahu apa hikmahnya. Allah ambil dia lebih dahulu. Tetapi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dia dapat PhD. Kemudian selepas itu barulah Allah ambil dia. Itu pun kerana satu bantu. Jadi yang boleh kita belajar ini, berkhidmat dia kepada guru sangat luar biasa sekali, dan dia juga adalah merupakan seorang intelektual yang mengatur perjuangan untuk menyebarkan lima Islam. Tetapi nampaknya Allah tidak benarkan ya. Dan tapi walau bagaimanapun, insya-Allah moga-moga apa yang dia rancangkan itu Allah sudah tulis sebagai ibadah. Ibadah itu adalah keterusan, insya-Allah. Ini ya, dia agak berbeza sedikit lah. Ada kawan-kawan kita yang ramai juga yang seperti Dr. Hasful itu. Tapi ada juga yang kawan-kawan di Istaf bila habis belajar di Istaf, dia dah lupa Istaf. Ataupun kalau sekiranya dia bergiat, dia bergiat dengan cara dia sendiri, tetapi tidak mencari peluang untuk menyebarkan benda Istaf ataupun mencari peluang untuk Istaf bersama dengan perjuangan. Ada juga begitu. Tapi yalah, kita harapkan mereka juga Allah bagi pahala, insya-Allah. Semoga ilmu yang dia dapat di Istaf dan diperjuangkan dengan cara dia sendiri itu juga dapat tempiasnya pahalanya kepada kita di Istaf, insya-Allah. Seorang lagi ialah Dr. Tahir, Allah yang Dr. Tahir. Dia juga pelajar kita, asalnya daripada Sulawesi, daripada Makassar, datang mengebara ke sini tanpa duit, sehingga dia terpaksa mengajar di pondok. Dia selepas itu berurut di Rockwork,
Dan kemudian alhamdulillah setelah itu mendapat sedikit pendapatan dan itulah terus dia belajar itu sehingga akhirnya dia lulus daripada master dan membuat PhD dan selepas itu dia diambil jadi pensyarah di jarak jauh dan setelah itu menjadi pensyarah di Jakarta dan balik di situ dan menulis buku. Dia ini juga adalah seorang yang cukup berkhidmat kepada guru. Dia ini pandai berurut dan dia walau dalam keadaan yang dia letih macam mana pun, dia nanti kalau saya kata saya sakit tubuh, dia akan datang untuk urut. Dan bila dia urut saya, sambil-sambil urut tu buat supervision lah, bincang-bincang tentang PhD apa masalah dia dan seterusnya itu, dan berbincang tentang perjuangan dan sebagainya. Waktu yang diambil itu lama, kadang-kadang 2 jam, kadang-kadang 3 jam. Dan sehingga bila dia habis berurut tu memang dia letih sangat-sangat lah, balik dia tak boleh buat kerja lain. Dan setiap kali bila berurut saya nak bagi duit, dia mesti tolak dan dia mesti marah. Dia tak mau punah terima duit daripada saya. Jadi khidmat dia itu luar biasa dan Allah izinkan pula. Bila saya sakit-sakit orang, sakit lutut, sakit apa, bila dia buat alhamdulillah dengan izin Allah, orang kata dia serasi lah, penyakit saya akan hilang. Penyakit saya akan hilang. Jadi saya berfikir rupanya Allah kirimkan. Allah kirimkan kepada isteri ni orang yang boleh berobat. Dan alhamdulillah dengan izin Allah, dia juga bercita-cita tinggi. Dia selepas menjadi pensyarah di UMSU, dia balik ke sini, dia menulis buku. Dia sentiasa berbicara dengan saya untuk menulis buku. Kalau Al-Qarni menulis buku tentang La Tahzan, jangan bersedih kan. Dia mau menulis buku seperti itu. Dan kami bincang-bincang apa buku yang ditulis. Maka lahirlah sebuah buku yang kita panggil Apakah Kamu Tidak Berfikir. Dalam bahasa Arab ni dalam Al-Quran, apa dia Datuk Azin La tafarraqun kan? Apa dia itu? Apa dia, Prof? Minta maaf saya terlepas tadi. Dan dalam ini dalam Al-Quran Allah SWT, apakah kamu tidak berfikir? Apakah kamu tidak berfikir? Dan dalam bahasa Arabnya disebut apa ya? La tafarraqun. La tafarraqun. Tak ingat ada banyak. Kita tanya ustaz-ustaz kita dulu lah. So tajuk dia tu apakah kamu tidak berfikir? Dan dia banyak menulis banyak isu, tebal bukunya itu, tebal bukunya. Dan disubmit kepada Dewan Bahasa dan Pustaka. Telah dinilai. Kemudian ada pembagian-pembagian kena dibuat, tetapi dengan izin Allah SWT tak tahulah apa hikmahnya, dia meninggal dunia sebelum sempat dia membagi buku tersebut. Jadi draft buku itu ada dengan isterinya, dan saya tak tahu apa jadi. Saya itu volunteer jugalah untuk menyelesaikan sehingga buku itu tercetak. Tetapi ada kemungkinan isterinya juga sedang revise ke apa, saya tidak tahu lah ya. Jadi itu Dr. Tahir. Satu lagi ialah Dr. Zahra. Dr. Zahra sebagaimana disebut dia sakit ketika dia belajar pun. Tapi bila dia datang jumpa kita seolah-olah dia tak sakit. Dia sentiasa menumpukan pelajarannya, tabah berdepan dengan masalah dia. Satu masalah dia sakit, dan kedua masalah dia tak dapat anak, dan masalah itulah, tetapi azam yang cukup kuat dan kita boleh belajar daripada Dr. Zahra ketabahan dia ke depan dengan masalah-masalah dan keazaman dia untuk mendapat PhD hingga akhirnya alhamdulillah Allah izinkan dia mendapat PhD. Yang ke-9 ialah Pak Umri. Pak Umri ini luar biasa juga. Dia seorang yang cukup pleasant karakternya, pribadinya cukup menggembirakan. Dia taat kepada jemaah. Bila dia bersama dengan isteri, 4 hari, 5 hari, pergi Banuan yang kita Thailand, ke mana-mana berjalan dengan kita, dia tidak akan hisap rokok. Walaupun dia sebenarnya kuat hisap rokok. Jadi Allah bagikan kepada dia, bila bersama dengan isteri, dia tak rasa nak hisap rokok. Tapi bila keluar daripada dia, pergilah, nak pulang kan, dia akan mula ingat kepada rokok dia. Jadi dia tak hisap rokok depan kita itu kerana taat kepada jemaah. Sebab kita dalam Islam ni kan, kita sebagian besar yang tak hisap rokok kan. Dan insyaAllah apa ni, dihisap pada orang hisap rokok lah.
Kalau ada seorang dua pun itu boleh sembunyi-sembunyi kan. Kami ini suka mengembirakan tetamu. Bila kita bertamu ke Medan, dia melayani kita dan membuat juk-juk, membuat cita-cita lucu yang sentiasa kita kalau bersama dengan dia akan gelak ketawa dengan dia. Dan dia pun telah meninggal dunia. Dan akhir sekali yang terbaru ialah Profesor Maya Dr. Abdul Fattah. Bila kita nak tubuhkan projek kita yang pertama yang kita namakan International Project for Islamic Political Economy, jadi kita lantik Dr. Fattah menjadi ketua. Jadi Dr. Fattah adalah merupakan ketua ya IPP kita panggil itu, I for International, P for Project, ya, I for Islamic, P for Political, E for Economy. So International Project for Islamic Political Economy. So Dr. Fattah lagi itu. Dan Dr. Fattah ni saya rasa adalah seorang yang jujur. Dia akan bercakap dengan apa yang dia rasa. Apa yang dia rasa dia akan cakap. Tapi cakapnya dalam bentuk yang berakhlak lah. Ya, dalam bentuk yang berakhlak. Kemudian dia tak suka kelahi. Dia tak suka kelahi. Saya masih ingat satu ketika saya nak pergi fieldwork dengan beliau, naik ke terbang. Kalau tulis di papan ini, gate-nya sekian-sekian. Tapi bila kita tunggu kat gate itu, tak panggil masuk pun. Rupanya dia panggil masuk gate yang lain. Dia tak bagi tahu kita. Bila kita pergi dekat situ, saya tanyalah orang yang jaga ini, kenapa tak bagi tahu? Jadi orang tu marah kepada saya. Dengan cara yang sombong dia. Saya pun naik angin, saya pun marah balik kat dia. Masa tu muda-muda lagi ya. Marah balik dekat orang tu. Tapi Dr. Fattah dia senyap saja, dia tak sokong saya, dia tak apa. Dan saya nampak pada mukanya dia tak suka berkelahi. Dan malah dia sentiasa pesan kepada saya. Dia kata, Prof, dia kata, apa jua yang kita tidak bersetuju, jangan sampai kita tidak berkawan, jangan sampai kita pecah ubat. Ya, dalam masa Kelantan dia, Kelantan disebut kat saya, kalau kita ada gapo pun antara kita dua orang, dia jangan tinggal saya sebagai kawan, jangan tinggal saya sebagai kawan. Kita berkawan terus, yang walaupun kita tak bersetuju. Kalau ada perkara yang kita tak bersetuju, jangan berkelahi. Ini sikap kita. Dan alhamdulillah dia baru meninggal dunia. Ketika dia meninggal dunia, saya alhamdulillah dia beri kesempatan untuk duduk dekat mayat dia, merenung muka dia. Dan Allah Akbar, saya nampak mukanya macam waktu dulu, saya senyum saja. Dan insya-Allah harap-harapnya itu adalah merupakan tanda husnul khatimah yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Dan ketika semua jenazahnya, dalam keadaan COVID, ya, masjid Sungai Tubuh itu penuh dan cukup ramai. Dan dengan izin Allah juga jenazahnya disemayangkan oleh Mufti Negeri Babenan sendiri. Tidak dijemput pun Mufti ni, Mufti pun dapat tahu daripada orang lain, tapi dia datang dan dia nak mengimamkan jenazah, salat jenazah. Kemudian ramai orang besar-besar datang, Naib Chancellor pun datang. Ya, Naib Chancellor kita sekarang ini bukan kenal Dr. Fattah sebab dia dah pension kan. Tapi kita pun tak tahu apa yang membuatkan Allah gerakkan hati Naib Chancellor datang. Dan bukan datang salat jenazah saja, tetapi juga bersama-sama ketika ditanam di bumi dan di kubur. Sehingga selesailah. Begitu juga dengan timbalan Naib Chancellor pun ada yang datang, dekan-dekan dan sebagainya. Saya rasa itu mempamerkan, selain itu ada orang ramai lah. Kawan-kawan yang lama-lama itu, walaupun duduk di seberang, duduk yang jauh pun datang. Dan saya rasa itu adalah merupakan salah satu tanda bahawa ramai orang yang suka kepada Dr. Fattah. Dr. Fattah ini adalah seorang yang perfectionist. Dia nak buat sesuatu, dia mesti kalau nak tulis artikel, dia mesti buat secara yang cukup perfect lah. Secara yang cukup perfect. Jadi begitulah keadaan kita. Brothers and sisters, I'm so sorry. I was carried away with these stories. I was telling about the good attributes of those staff members who has passed away. Alhamdulillah, all of them living good attributes that we can exemplify, inshallah, that we can follow to practice.
among the good attributes that uh, you preach, practice what you preach, and then discipline, be philanthropist whenever you meet, and whenever you go away and come back, and then you give a gift to brothers and sisters, and then the commitment, and also the support of wife or husbands. It's not only the staff members that needs to be together with the struggle of staff, but also the family members, including the wife or the husbands, and then taking care of the guests very well, and then also taking care, giving service to teachers, to supervisors, alhamdulillah, and then also obey our Jama'ah, our organizations, and then honest, and doesn't like any confrontational behavior, and perfectionist. These are all good things that have been left by tens of our members of the staff that have passed away. Ya, so sebagai kesimpulannya, sekarang ini kita tanya diri kita lah, kita kena cipta cinta dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan bersedia menemui cinta, supaya dengan itu nanti kita tidak takut mati, kerana mati itu adalah merupakan syarat menemui cinta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang keduanya, selain daripada bersedia untuk pergi ke akhirat itu, maka kita kena tinggalkan sesuatu di dunia ini. Ya, dan sibuklah kita mencipta kenangan dan juga pengajaran untuk ditinggalkan sebagai pengajaran kepada orang-orang di belakang kita, insya-Allah, supaya dengan itu pahala kita akan berterusan. Dan sekarang ini kalau kita fikir, maka bukan lagi waktu untuk kita melakukan dosa. Kalau tuan-tuan, puan-puan daripada sekarang mencuba membersihkan diri dengan sebaiknya, tidak seperti saya bila dah tua baru cuba nak bersihkan diri, kita sukar kerana banyak dosa-dosa yang telah dilakukan. Maka kalau lebih awal lagi, lebih daripada muda lagi, kita cuba menjaga betul-betul daripada menangis dosa, maka tentu sekali bila nak cuci, ya, dosa-dosa itu tentulah lebih mudah daripada kalau sebenarnya nak cuci di hujung usia. Itu pun kalau pandai umur. Kalau pandai umur, betul-betul tak sempat suci. Jadi orang demikian daripada sekarang ini, bersihlah ini, dan janganlah cari lagi peluang untuk melakukan dosa ataupun berbuat jahat kepada sesiapa. So, itu persediaannya nanti insya-Allah. Dia terbina percintaan, maka kita akan bertemu dengan cinta, dan kita tidak akan kisah sangat tentang halangan yang kita tempuh iaitu mati itu, sebab itu adalah syaratnya. Dan juga pada masa yang sama, harap-harap apa yang kita tinggalkan itu boleh menjadi pahala yang berterusan walaupun kita telah meninggal. Itu saja yang saya nak sampaikan pada hari ini. Kita ajeng.